Polis dedah terdapat unsur jenayah di lokasi kejadian. Salam Malaysia Madani, saya Lechumi Sandraj. Kes kebakaran rumah yang mengorbankan tiga sekeluarga semalam di Pagoh Muar kini diklasifikasikan semula sebagai kes jenayah. Ketua Polis Daerah Muar, Asisten Komisner Rais Mukhlis Azman Aziz berkata, terdapat unsur jenayah di lokasi kejadian. Kes itu sebelum ini diklasifikasi sebagai mati mengejut, namun unsur jenayah dikenal pasti menerusi hasil laporan bedah siasat ke atas ketiga-tiga mangsa. Polis sedang giat mengesan suspek utama Azman Muhammad Nur, 48 tahun, yang kini dikehendaki polis mengikut Seksyen 302, 436 dan 326 Kanun Kesiksaan. Suspek merupakan anak kandung kepada pasangan warga emas berumur 82 dan 76 tahun yang rentung dalam kebakaran di Kampung Paya Redan, Pagoh, 1.30 pagi semalam. Kebakaran turut mengorbankan cucu perempuan pasangan warga emas itu yang berumur 11 tahun. Di Perak, cubaan seludup dadah guna drone ke kawasan penjara Tapa Road gagal. Ketua Polis Perak, Dato' Aziz Imad Aris berkata, laporan dibuat oleh seorang sarjan penjara yang menemui drone tersebut di bumbung penjara itu pada Jumaat. Hasil pemeriksaan dibuat pengadu menemui satu beg dobi yang digantung pada drone dan terdapat satu bungkusan plastik lutsinar di dalamnya. Tiga paket plastik berisi serbuk putih disyaki dadah jenis heroin seberat 122 gram dan dua paket plastik berisi ketul kristal disyaki metafetamin seberat 12.9 gram ditemukan. Kes disiasat di bawah Seksyen 39B Akta Dadah Berbahaya 1952 dan Seksyen 39A Kurungan 1 Akta Sama. Hasil pemeriksaan awal modus operandi yang digunakan untuk membawa masuk dadah ke dalam penjara dengan menggunakan drone dari luar negara merupakan kes pertama diterima setakat ini. Dato' Azizi berkata pihak polis akan menjalankan siasatan secara menyeluruh ke atas penjenayah kes penyeludupan dadah. Seorang lelaki yang dilaporkan hilang ketika menunggang jet ski di Sungai Terengganu semalam ditemukan lemas pada hari ini. Mayat Abdullah Abdul Mubin, 44 tahun, dijumpai kira-kira jam 9.30 pagi tadi oleh pasukan mencari dan penyelamat kira-kira 100 meter dari lokasi dia dilaporkan terjatuh. Semasa dijumpai, body masih lagi berpakaian. Jarak dijumpai lebih kurang dalam radius 100 meter daripada tempat kejadian asal. Dan kalau dikira jarak daripada PKTK yang kita buka, lebih kurang dalam jarak 500 meter. Lima das tembakan terpaksa dilepaskan oleh polis untuk menghentikan kenderaan dinaiki suspek kes curi kabel. Tembakan dilakukan selepas mereka bertindak agresif merempuh kenderaan anggota. Ketua Polis Daerah Kajang, SCP Nazrun Abdul Yusuf, menerusi kenyataan berkata, empat suspek ditahan dalam kejadian yang berlaku di Jalan Pekan Batu 11 Balakong. Jelas beliau kesemua suspek masing-masing mempunyai pelbagai rekod jenayah dan dadah. Dua buah kenderaan milik suspek dan peralatan curi kabel turut dirampas. Gara-gara beroperasi tanpa kebenaran merancang, sebuah rumah tumpangan inap dusun di Kampung Orang Asli Serendah diserbu Majlis Perbandaran Hulu Selangor. Operasi bersepadu dijalankan pelbagai agensi turut mendapati bangunan dibina tanpa kebenaran. Bukan itu sahaja, pemilik premis juga didapati mengendalikan rumah tumpangan tanpa lesen. Notis kesalahan serta kompaun di bawah Akta Jalan Parit dan Bangunan 1974 dikenakan kepada pemilik premis. Remaja perempuan yang ditahan kerana menceroboh dan menyamar sebagai petugas hospital pada Khamis lepas dibebaskan dengan jaminan polis hari ini. Ketua Polis Daerah Sepang, SCP Wan Kamarul Azran Wan Yusof berkata, remaja berkenaan mengaku melakukan perbuatan itu sekadar suka-suka.
Kertas siasatan berhubung kes itu sedang dilengkapkan dan akan dirujuk kepada Timbalan Pendakwa Raya untuk tindakan selanjutnya. Remaja tersebut ditahan di lobi Hospital Sultan Idris Shah Serdang kerana disyaki menyamar sebagai pegawai perubatan dan menawarkan diri untuk membantu menjalankan satu pembedahan. Polis turut merampas satu set alatan perubatan termasuk baju, seluar scrub dan lanyard milik hospital. Terdapat segelintir penuntut Institut Pengajian Tinggi dikesan memberi kebenaran kepada sindiket penipuan dalam talian atau scammer untuk menggunakan akaun bank mereka. Menteri Dalam Negeri, Datuk Seri Saifuddin Nasution Ismail berkata, pihak polis menerima laporan berkaitan perkara tersebut. Ada kes yang kami siasat melibatkan pelajar universiti yang membenarkan akaun mereka dan instrumen pembayaran mereka, kad, digunakan oleh sindiket penipuan. Jadi ini sekarang ni dengan pindaan akta kanun-kanun persiasaan di bawah 424 itu, itu membolehkan tindakan diambil ke atas orang yang membenarkan akaun dan instrumen kewangan miliknya digunapakai oleh sindiket. Jadi trennya meningkat, kami kemaskan dari segi perundangan, kami tingkatkan dari segi kompetensi pasukan penyiasat. Pemandu teksi dan e-hailing di negara ini diminta agar jaga adab dan tata susila ketika berdepan orang ramai, terutamanya pelancong asing. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama, Datuk Dr. Muhammad Naim Mokhtar berkata ia mampu beri persepsi baik buat para pelancong kepada negara ini. Dan kami anggap mereka ini adalah sebagai duta, duta kepada negara, khususnya dalam negara menjadi mengadakan hari tahun melawat Malaysia 2025 pada tahun depan, dan Malaysia akan mempengerusikan ASEAN pada tahun depan. Jadi kita jangkakan ramai tetamu-tetamu daripada luar, pelancong-pelancong luar yang akan ada di sini, dan sudah tentu mereka ini akan menggunakan perkhidmatan pemandu-pemandu Grab dan juga pemandu-pemandu teksi. Jadi saya pesan pada mereka ini, memandangkan mereka ini adalah duta, kalau rosak mereka, maka rosaklah imej pada negara. Program Mini Pusat Komuniti Desa PKD bergerak diteruskan bagi menyantuni penduduk di kawasan pedalaman, khususnya di Sabah dan Sarawak. Mini PKD menjangkau penduduk di kawasan yang sukar mengakses ke bandar bagi mendapatkan maklumat terkini, kemudahan disediakan kerajaan. Pelbagai program dilaksana Kementerian Kemajuan Desa dan Wilayah telah banyak membantu meningkatkan sosioekonomi penduduk luar bandar. Program PKD Mobile ini merupakan saluran yang kita gunakan untuk memberi maklum program-program kementerian dan juga agensi kerajaan dan juga swasta dalam usaha kita memperkasakan luar bandar. Alhamdulillah kita telah berjaya membandarkan kawasan luar bandar. Begitu juga jumlah migrasi pun makin mengecil. Maksudnya kurang dah penghijrahan anak-anak muda ke bandar. Tahun ini sahaja RM4 juta diperuntuk bagi memperkasa peranan PKD di seluruh negara. Sejak 2021 hingga bulan lepas, lebih 23,400 program berkaitan telah dilaksana. Sehingga kini terdapat 191 PKD termasuk di Sabah dan Sarawak. Jadi apabila Giat Mara berada di kawasan luar ini, kami akses kepada pasaran sebenar, iaitu masyarakat umum di kawasan tersebut dan komuniti di situ. Baguslah ada program macam tu. Kami orang yang jauh-jauh siap payah pergi pasar bah, sebab ada dibuka anak Datuk, jadi senang, memudahkan kami orang lah. Lagu Jangan Tinggal Daku dan Gelora bawah tuah kepada peserta Perak Muhammad Fakhrul Azhar Muhammad Zabandi dan Nurul Fatihah Muhammad Nazri dari Kedah. Mereka dinobat sebagai juara pertandingan Bintang Pirami 2024 Zon Utara yang berlangsung di Auditorium Perak FM. Kemenangan itu melayakkan mereka mewakili Zon Utara untuk berentap ke peringkat kebangsaan pada November ini di Kuching, Sarawak.
rasa bersyukur sangat sebab inilah kali pertama saya pergi ke final lah peringkat kebangsaan, dan setelah saya cuba daripada tahun 2016, 2018, 2022 dan akhirnya saya dapat juga pergi ke final di Kuching nanti. Sebab nak pi ni mungkin lagi jumpa lagi dengan orang yang betul-betul hebat. Tapi saya minta-minta doa dan minta sokongan semua. Semoga kita menang lagi kat sana, insyaAllah. Sebab saya yakin dekat luar sana banyak lagi bakat-bakat yang belum dicungkil, yang mungkin betul-betul pure Salomo dan Ramli. Selaku juara, Muhammad Fakhrul dan Nur Nurul Fatiha masing-masing membawa pulang hadiah wang tunai RM2,000 dan piala. Hadiah disampaikan pengarah bahagian program Radio RTM, Saifuzzaman Yusof. Siapa dia KPH Harbi? Siapa dia KPH Harbi di Malaysia? DAP. Jadi kalau kita nak selesai masalah ini tuan-tuan, bermakna kita kena kuat belakang. Jadi bermakna kalau kita undi, kalau ada orang minat lagi kepada UMNO pada 17 hari bulan ini, secara automatik dia bersedia untuk kita dikuasai oleh KPH Harbi ini tuan-tuan. Kecoh dengan dakwaan pemimpin pembangkang yang label parti DAP sebagai kafir harbi. Tuduhan dibuat dalam ceramah pilihan raya kecil Nenggiri yang turut disiarkan akaun media sosial parti. Semakan pasukan biar betul mendapati, dakwaan terbabit berbaur hasutan. Perkara itu disangkal Timbalan Menteri Agama. Beliau menyifatkan tuduhan tersebut sebagai pemikiran yang sangat bahaya. Tindakan melabel dengan gelaran itu turut dikecam tiga anggota jawatan kuasa tertinggi DAP Pusat beragama Islam. Menerusi kenyataan bersama, mereka mahu tukang tuduh buat permohonan maaf atas tindakan melampau berkenaan. Menurut Pejabat Mufti Wilayah Persekutuan, kafir harbi merupakan mereka yang memerangi Islam dan tak perlu dilindungi. Tak boleh sebarang label dengan gelaran itu, terutama kepada golongan bukan Islam yang hormat perlembagaan dan patuh undang-undang. Dalam konteks semasa, kafir harbi boleh merujuk kepada Zionis Israel. Elak menghasut dengan fitnah hanya kerana mahu menang pilihan raya. Cetuskan kegusaran menerusi isu 3R tak patut jadi bahan kempen. Terima bahan fitnah atau disyaki tidak betul, segera lapor ke MCMC. Biar betul, tak pasti, jangan kongsi. Semua kementerian dijangka membentangkan data prestasi masing-masing kepada Perdana Menteri minggu depan. Ia bertujuan menilai pencapaian diraih selari kerangka ekonomi madani yang dilancar Julai tahun lepas. Beberapa dasar penting yang telah diumumkan tahun lalu termasuk peralihan tenaga, NPTR, kerangka ekonomi madani dan juga dasar mengenai dasar gaji progresif dan juga kenaikan gaji bagi pejabat awam antara lain. Jadi hasil daripada lebih kurang setahun ni, insyaAllah kita serah kepada Yang Mahbubah Perdana Menteri untuk bentangkan nanti, untuk maklumkan kepada semua. Cuma sebagai rakyat biasa, sudah pasti kita mampu lihat usaha selama setahun ini telah membuahkan hasil. Jelasnya, perkembangan positif sepanjang setahun lalu dapat disaksikan menerusi peningkatan pelaburan dan pengukuhan ringgit. Sementara itu, perkara berkait pencapaian setahun ekonomi madani antara intipati amanat Perdana Menteri pada Majlis Perasmian Penutup Program Madani Rakyat 2024 Zon Selatan 17 Ogos ini. Pengarah Eksekutif Unit Penyelarasan Lonjakan Prestasi Pejabat Perdana Menteri Ahmad Jeffrey Aziz Elias Adan memaklumkan lokasinya bertempat di Universiti Teknologi Malaysia UTM Johor. Ini pula melibatkan lesen media sosial. Menteri Komunikasi Fahmi Fadil berkata, penguatkuasaan lesen berkenaan diyakini mampu mengawal pemilikan akaun dalam kalangan kanak-kanak bawah umur 13 tahun.
Jelas beliau, ia mampu mengekang kes pengantunan seksual sekaligus menamatkan jenayah pedofilia terhadap kanak-kanak. Melalui pelesenan, kita harap kita dapat kekang kanak-kanak bawah 13 tahun dari memiliki akaun media sosial, dan kita juga tidak mahu penjenayah menyalahgunakan platform-platform ini terutama untuk pengantunan seksual, untuk jenayah-jenayah seksual terhadap kanak-kanak. So we want to put an end to all of these pedophiles who use fake accounts to access social media platforms. Menurutnya, pengendali platform sedia ada tidak mengambil pendekatan serius untuk menghalang kanak-kanak bawah usia 13 tahun daripada memiliki dan menggunakan akaun media sosial. Wakil dari ibu pejabat Tesla di Amerika Syarikat akan bertemu pihak Kementerian Pelaburan, Perdagangan dan Industri MITI 22 Ogos ini. Menterinya Tengku Dato' Sri Zafrul Tengku Abdul Aziz berkata, fokus tertumpu kepada perbincangan berhubung rancangan selanjutnya berkait pelaburan syarikat itu di Malaysia. Jelasnya, persetujuan dengan Tesla sebelum ini membabitkan pelaburan dalam ekosistem pengecasan, penyelidikan dan pembangunan serta sektor lain yang berkaitan. Kenyataan rasmi akan dikeluarkan MITI selepas pertemuan tersebut. MITI komited pastikan komitmen yang dijanjikan sebelum ini dan akan terus dipenuhi. Berhubung isu operasi kilang Tesla di Thailand, beliau berkata maklumat yang diperoleh setakat ini bukan daripada sumber rasmi Tesla. Syarikat berkenaan juga tidak pernah berjanji untuk buka kilang di Malaysia. Sementara itu, perkhidmatan satelit Starlink di negara ini masih beroperasi seperti biasa dan tidak terkesan susulan isu mengenai kilang Tesla yang hangat diperkatakan ketika ini. Menteri Komunikasi Fahmi Fadil berkata, Tesla dan syarikat SpaceX yang mengendalikan Starlink milik jutawan Elon Musk merupakan dua syarikat berbeza. Dia ada syarikat-syarikat yang berbeza. Starlink tetap beroperasi seperti biasa. Mereka juga ada tidak ada kesan. Lebih ramai usahawan di Sabah diminta mendapatkan sijil halal. Ketika ini, hanya 350 usahawan di Sabah telah memperoleh sijil berkenaan daripada Hub Halal Majlis Agama Islam Sabah MUIS. Menteri Pembangunan, Usahawan dan Koperasi KUSKOP, Dato' Ewan Benedict berkata, Sabah memiliki potensi yang besar dalam industri halal berdasarkan sumber bahan mentah selain kedudukan strategik dan geografinya luas. Saya sangat mengalalukan komitmen kerajaan Sabah khususnya melalui Halal Hub MUIS ini untuk meningkatkan jumlah ini, dan kementerian kita akan facilitate, bantu seadanya apabila mereka mengemukakan permohonannya. Sementara itu, Ketua Penolong Setiausaha Bahagian Wakaf MUIS, Ustaz Abdul Manap Ahmad Hafid mendedahkan, stigma sukar mendapatkan sijil halal, puncak utama bilangan permohonan sijil halal rendah. Sebenarnya bila kita mengikut prosedur yang betul, proses yang betul, sebenarnya tidak sesusah yang dijangkakan lah. Pengaktifan perkhidmatan ATM di Nenggiri akan dipercepat untuk penuhi keperluan penduduk. Jelas Kementerian Kewangan, perbincangan mengenainya sudah dibuat bersama bank-bank tempatan. Penyegeraan itu dilaksana susulan aduan berhubung kesukaran penduduk kawasan tersebut untuk mengakses mesin ATM. Ketika ini, mereka terpaksa menempuh perjalanan sejauh 50 km ke Gua Musang untuk guna perkhidmatan berkenaan. Kementerian juga aktif adakan sesi libat urus untuk memperluas penyediaan ATM. Langkah itu bagi memastikan semua rakyat dapat terima manfaatnya. Kita di sini rasa berbesar hatilah. Dia rasa berterima kasih sangat-sangat kepada KJI pada hari ini kerana telah mendengar keluh kesah rakyat kita. Sebelum ni susah kita nak pergi ke pusat bandar lah untuk urus berkaitan dengan mesin ATM ni.
Okey, dengan pengumuman ini kita rasa berterima kasih sangat-sangat pada KJR hari ini. Salah satu kemahuan rakyat telah dipenuhi oleh KJR. Ya, jadi kita rasa bersyukurlah selama ni orang negeri nak ambil duit ke urusan bank ke jauh sangat. Jadi kerana oleh KJR yang buat tu kami selaku rakyat negeri ini terima kasih banyak-banyaklah. Dan sebelum ininya untuk mengambil duit di mesin ATM kita kena telah untuk 20 kilo ataupun 20-30 kilo sebelum ni. Jadi hari ni kalau betul realisasikan sungguh, insyaAllah alhamdulillah, terima kasih banyak-banyak untuk KJR Madani yang sudah hari ni. Majoriti pengundi di negeri terdiri daripada kaum Melayu. Bagaimanapun, suara daripada kaum lain perlu diberi perhatian oleh calon bertanding. Yang menengah jangan itu tinggal orang kapun ni. Dia menengah buat hijau sungguh-sungguh. Kita minta benih calon mana-mana pun. So, olah, jangan itu. Buat jasa legdai mu jangan lah. Ada kayak rakyat jari-jari. Dalam nak suadu pergi rakyat tu, jangan kata sekali demo, dua demo. Kita saja nyanyi juga. Batu-batu boleh buat makan cukup lah. Mengikut pecahan kaum bagi PRK Negeri, 17,636 merupakan pengundi Melayu, 36 kaum Cina, India 8 dan lebih 2,800 lagi pengundi kaum lain. Biarpun gagal membawa pulang pingat di Olympic Paris 2024, atlet angkat berat negara Muhammad Anikas dan optimis akan terus berikan yang terbaik pada kejohanan sukan yang akan datang. Beliau berkata, rekod angkatan baharunya menunjukkan satu petanda positif untuk lonjakan kariernya pada Olympic 2028 di Los Angeles nanti. Gembiralah sebab sebelum ni saya punya snatch dekat game paling tinggi pun 126, tapi dekat Olimpik ni saya dapat pecah sampai 130 lah. Saya pun happy lah sebab diorang dah nampak sukan angkat berat ni antara sukan yang boleh jadi pencabar medal dekat Olimpik. Jadi saya harap program pembangunan, program pelapis, podium apa semua diteruskan lah. Beliau ditemui selepas selamat tiba di lapangan terbang antarabangsa Kuala Lumpur, KLIA Sepang. Anik membuat penampilan sulung di Olympic Paris dengan angkatan keseluruhan 297 kg memperbaharui rekod kebangsaannya 296 kg. Beliau meraih tempat keempat, tewas di tangan atlet Amerika Syarikat Hampton Morris yang melakukan angkatan keseluruhan 298 kg. Melaka mensasarkan 9 pingat emas untuk Temasha Para Sukan Malaysia Sukma Sarawak pada September depan. Esko Belia dan Sukan Negeri VP Shanmugam berkata, sukan berpotensi termasuk olahraga lawn bowl, badminton, bowling dan angkat berat. Menurutnya, pada edisi yang lalu, Melaka berjaya meraih 9 pingat emas, 19 pingat perak dan 12 pingat gangsa. So, adalah menjadi idaman Kerajaan Negeri Melaka dan juga sukan para
untuk Sukma ini untuk menjadikan segala pingat gangsa dan perak dijadikan emas untuk kali ini di Sarawak. Ini adalah antara idaman-idaman yang kita telah siapkan. Walau bagaimanapun, tuan-tuan tahu sukan ini bukanlah semudah kerana pada hari tersebut, iaitu hari the D-Day, kita panggil D-Day, hari sukan itu atlet-atlet kita kena berada di prestasi yang tinggi, mental yang kuat dan sedia menghadapi apa-apa cabaran. Beliau berkata demikian selepas majlis penyerahan bendera kontingen para Sukma Negeri Melaka di Air Keroh. Seramai 516 orang menyertai kejohanan tarik tali kebangsaan Piala Kementerian Belia dan Sukan KBS 2024 yang berlangsung di Padang Merbok, Kuala Lumpur. Pengarah cawangan kejergasan nasional KBS, Dazuki Daud berkata, pertandingan anjuran bersama KBS ini bagi memperkasa pembangunan sukan terutamanya di peringkat akar umbi. Menurutnya, sebanyak 6 kategori dipertandingkan termasuk lelaki dan wanita senior, lelaki dan wanita bawah 23 tahun, lelaki bawah 18 serta lelaki tradisional. Pada kali ini, penganjuran ini bukan hanya kepada pasukan yang beruniform saja. Malah pasukan uniform itu dicampur dengan awam. So kita tak nak sebelum-sebelum ini, tahun-tahun sebelum ini dikonquer ataupun dimonopoli oleh pasukan yang beruniform seperti polis dan sebagainya. Tapi kali ini kita campurkan mereka supaya program ini dapat lagi menyemarakkan penyertaan dan juga meningkat lagi keminat orang ramai terhadap sukan tarik tali ini sendiri. Tambah beliau, kejohanan ini turut menghimpunkan pemegang taruh komuniti lompat tali untuk berkongsi pengalaman dengan pengunjung dan peserta. Kejohanan tersebut berlangsung selama 2 hari bermula hari ini. Selangor FC terus cemerlang di laman sendiri dengan kemenangan 2-0 ke atas Kelantan Darul Naim KDN FC dalam Liga Super 2024-2025 di Stadium MBPJ. Perlawanan menyaksikan kedua-dua pasukan mempamerkan aksi seimbang dengan masing-masing saling menyerang. Kekebalan kedua-dua pasukan di bahagian pertahanan menyaksikan tiada sebarang jaringan dihasilkan pada separuh masa pertama perlawanan. Bagaimanapun, selepas memasuki babak kedua, Selangor FC membuka tirai jaringan minit ke-66 menerusi penyerang import Ronnie Fernandez. Jaringan menerusi hantaran daripada Razik Banihani untuk meletakkan Selangor di hadapan 1-0. Ronnie meletakkan namanya selaku penjaring apabila mudah menjaringkan gol menerusi sepakan penalti pada minit ke-85. Kedudukan itu terus memihak kepada Selangor FC dan kekal hingga ke whistle penamat. Sekian berita tengah malam. RTM penyiar rasmi Sukan Olimpik Paris 2024. Saksikan Wira Negara beraksi, doakan kejayaan mereka membawa pulang pingat emas. Malaysia Madani, Jiwa Merdeka. Selamat malam.